Ego peringan satu ke? Ego peringan satu kena tulis ke? Cikgu, mic tak on. Testing. Saya kena ni tak boleh nak pun kalau tidak. Okey, dengar eh saya cakap. Dengar. Saya share dulu gambar ni senang jap lagi awak tengok. Entire screen. Okey. Okey. Nampak ya? Nampak? Tak nampak. Okay. Tak nampak. Nampak. Gambar ni saya tak nampak. Tak. Okey, gambar yang saya baca tadi, yang ada beberapa ayat yang menggunakan kata kata bilangan, awak perlu guna. Awak perlu salin yang ada tulisan merah saja. Maksudnya yang dia buat ayat-ayat yang tak ada tulisan merah tak payahlah salin. Faham? Maksudnya dekat situ dia ada beberapa dekat sini. Okey, saya baca sekejap. Dekat sini dalam kotak purple tu Saiful berjaya memasukkan separuh bilangan bola ke dalam bakul. Okey, ayat pertama. Ayat kedua, Jeva membantu William mengutip beberapa biji bola yang terkeluar. Itu yang kedua. Yang ketiga, ayat ketiga, kedua-duanya mengutip bola dengan pantasnya. Nampak. Okey. Ayat keempat ialah dapat tempat pertama. Dan ayat kelima yang saya suruh kamu buat iaitu kamu perlu buat apa nama dia tu, buat ayat sendiri. Menggunakan ada empat orang di situ menggunakan dia pegang beberapa peralatan di situ dan kamu binalah. Selepas ni saya nak tengok siapa yang boleh buat ayat. Ayat daripada kamu. Faham tak? Tu masih tak faham. Cikgu kena tulis apa? Ada tulis merah ke cikgu? Hei, awak ni lah saya cakap banyak kali dah ni. Saya baca tadi. Kan saya dah baca. Ayat yang ada warna merah sahaja. Saya share ya balik. Okey, nampak tak? Yang pertama, dengar tak? Dengar tak? Tak nampak. Nampak. Okey. Yang pertama ialah Saiful berjaya memasukkan separuh bilangan bola ke dalam bakul. Itu ayat pertama. Ayat kedua, Jeva membantu Welia mengutip beberapa biji bola yang terkeluar. Ayat yang kedua. Okey, yang ketiga ialah kedua-duanya yang mengutip bola dengan pantasnya. Yang ketiga tu. Yang keempat, akhirnya kumpulan Saiful berjaya mendapat tempat pertama. Ayat nombor empat. Nombor lima, kamu kena bina sendiri. Dekat situ. Kalau dia pegang sebakul tu, awak nak kata apa? Sebakul ke? Separuh ke? Macam tu. Yang tu ada beberapa. Dia tak ada nak guna dua biji ke apa benda, tak ada.
awak kena mengguna. Macam saya nak bagi contoh dekat gambar tu, kedua-dua gelung rotan telah di ambil oleh Encik Ali. Contoh, contoh. Tapi saya nak ayat daripada kamu lah yang kamu bina sendiri. Faham ya? Kau siapa yang tak faham lagi? Dah faham lagi lah tadi. Ha. Daripada jadi cikgu kan jadi harimau pula saya kat sini. Okey, dah belum? Cikgu, yang tulisan yang warna merah tu boleh ke kalau guna warna? Tak kisah, itu ikut kreativiti kamu, okey? Dan ni kamu tandakan dia supaya kamu tahu itu ialah kata bilangan. Takutkan kamu buat ayat biasa macam tu, kamu tak tahu yang mana kata bilangan. Nanti next time nak guna kata bilangan dah tak tahu dah. Okay? Boleh saya mulakan dengan tajuk yang kedua? Boleh. Okey, terima kasih. Tak boleh. Tengah buat. Tak ada. Nanti awak buat kemudian. Nanti sampai malam nak tunggu awak. Okey, tengok tajuk yang kedua, awak blankkan apa nama dia tu, Darish. Okey, tajuk yang kedua ialah, nampak tak? Kata bantu. Tak. Nampak ya? Kata bantu. Nampak. Okey, Darish. Baca kata bantu ni. Darish, baca kata bantu dekat skrin yang saya share ni. Ada tak Darish kat sini? Ada. Baca. Kata bantu. Dekat skrin je kalau tak sempat buka buku teks. Dekat skrin saya tu lah Cik Comel Loi. Yang mana? Yang ni ke? Murid-murid sedang menyusun huruf di atas meja. Meja. Lagi? Setiap kumpulan boleh meneka dua kali sahaja. Meneka. Tekaan Fatin dan Darshini mungkin betul. Saya suruh baca dekat atas lah sayang. Teka nama guru. Murid-murid tahun 3 angsana mendapat guru baharu. Di atas tu dulu. Okey. Teka guru. Murid-murid tahun 3 angsana mendapat guru baharu. Mereka menjalankan
aktiviti meneka nama guru. Fatin, Darshini, William, Jiwa dan Saiful dalam satu kumpulan. Walaupun mereka terdiri aktiviti tersebut bersama. Walaupun mereka terdiri daripada terlompat sampai ke bawah dah cik. Oi, walaupun mereka terdiri daripada pelbagai kaum. Walaupun mereka terdiri daripada pelbagai kaum, namun mereka gembira menjalankan aktiviti tersebut bersama-sama. Ha, bagus. Nak laju-laju pergi mana? Cikgu, pergi pasar ke? Ya. Yeah. Screen dia screen tunjuk WhatsApp, bukan screen buku teks, buku surat. So WhatsApp. Yang lain nampak saya tekan WhatsApp ke? Saya tak tekan WhatsApp pun. Cikgu tekan WhatsApp. Telegram lah. Telegram lah. Tapi tak buka buku. Buka WhatsApp. Tapi saya buka. Sekejap lah. Okay. Yang ni tak nampak eh. Saya buka untuk skrin ni. Tak nampak. Nampak Telegram. Tak boleh buka. Memang nampak besar macam tu je. Ya. Yeah. Okey, tak apa, kejap. Kejap ya. Aduh, hai. Saya ingat saya dah buka dah, awak nampak semua. Muka surat berapa ya cikgu? Sebab dalam Telegram muka surat dia terpotong. Jadi tak perasan. Muka surat berapa? Muka surat tadi dia selari je puan. Cuba buka. Okey, terima kasih. Okey, sekejap ya. Nampak tak? Sekejap ya. Sekejap ya. Okey. Ha, nampak kan? Sekejap ya, saya buka dia punya ni, awak nampak ke tak? Okey. Yalah. Nampak tak? Open. Ha, nampak semua tak? Nampak tak? Nampak. Nampak. Tak nampak tak gambar semuanya? Tak nampak gambar. Tak. Nampak Telegram 3 jari. Okey, nampak ni tak? Nampak saya buka ni nampak tak? Tak. Masih tak nampak. Masih tak nampak. Nampak Telegram juga eh. Masalahnya tak boleh. Tak boleh lah. Okey. Okey, tak apalah, tak boleh, tak apa. Kita stop je.
awak tengok awak punya buku tu. Okey, kata bantu. Okey. Kata bantu tadi, okey. Sekarang saya terus pergi ke kata bantu, dengar je ya. Murid-murid tahun 3 Angsana mendapat guru baharu. Mereka menjalankan aktiviti menekan nama guru. Betul tak dia teka nama guru? Okey, Fatin, Darshini, Weliang, Jevoyang, Jeva dan Saiful dalam satu kumpulan. Walaupun mereka terdiri daripada pelbagai kaum, namun mereka gembira menjalankan aktiviti tersebut bersama-sama. Okey, kata bantu ni adalah kata yang diberi dia bantu dalam satu ayat. Contohnya selalunya kadang-kadang awak perasan tak saya marah kat awak, jangan guna selalu perkataan sedang, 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 saya sedang makan, saya sedang macam-macam sedang lah. Ini kalau dia nak ajar perkataan sedang tu adalah kata bantu. Tetapi jangan kerap sangat menggunakan perkataan sedang. Faham eh? Okey. Murid sedang menyusun huruf di atas meja. Sedang ialah menerangkan apa yang dia sedang buat. Kalau dalam bahasa Inggeris, during. Betul tak? Kan? Okey. Yang kedua, setiap kumpulan boleh meneka dua kali sahaja. Kalau kita nak buang perkataan kata bantunya, boleh sebenarnya. Sebagai contoh, setiap kumpulan meneka dua kali sahaja. Maksudnya, kalau tak ada kata bantu pun masih ayat itu betul. Bukanlah kata salah, tapi dia hanya membantu. Contoh, kalau awak keluarkan, setiap kumpulan meneka dua kali sahaja. Masih betul. Faham? Okey, yang ketiga ni, tekaan Fatin dan Darshini mungkin betul. Mungkin adalah satu andaian sama ada betul atau salah. Mungkin. Perkataan maksud mungkin itu sama ada betul ataupun salah. Okey. Yang keempat iaitu patut. Patut. Patut ni apa dia? Okey. Siapa yang faham, dia akan tahu bagaimana nak buat ayat. Okey. Sebagai contoh, patut. Patut ni macam mana kita nak cakap ya? Patut ni maksudnya sepatutnya kamu buat macam ni. Kalau awak naik basikal, awak kena pegang betul-betul, menunggang basikal awak pegang betul-betul dan pegang sebelah tangan. Kalau contohnya awak pegang dua belah tangan, betul lah. Sepatutnya sebelum awak jatuh, awak pastikan apa yang awak buat perlulah memberikan keselamatan kepada kamu. Sebagai contoh, saja awak dah jatuh menangis, kaki berdarah. Okey, ada pula orang cakap sepatutnya awak tak boleh naik basikal macam itu. Sepatutnya awak bila menaik, awak menunggang basikal, awak perlulah menggunakan dua belah tangan di handle tu. Bukannya awak letak kaki awak dekat situ. Dia macam dia memberitahu sepatutnya benda yang elok. Faham? Faham eh? Patut tu. Maksud yang nak guna patut tu. Okey. Fatin akan meneka nama cikgu. Nama cikgu ialah Intan. Akan ni maksudnya future atau benda. Benda yang akan kita tahu di hadapan, masa hadapan. Akan ni maksudnya tak sebut lagi. Dia akan. Okey, minggu depan saya akan pergi ke Pulau Pinang. Dah pergi ke belum? Belum. Belum. Time tu kita belum ambil lagi. Dan belum. Benda tu belum kita laksanakan lagi. Okey. Telah ni adalah perkataan yang menggambarkan sesuatu itu sudah habis. Sudah tamat. Faham? Faham tak? Okey. Yang ni saya bagi awak 5 minit untuk salin. Tajuk dia kata bantu. Kata bantu. Murid-murid sedang menyusun huruf di atas meja. Okey, buat sekarang dengan saya baca, awak tulis. Okey, sambung. Murid-murid tahun 3 Aksana ni kena tulis ke? Tak payah.
Tak payah. Saya baca ni. Okey, nombor satu. Okey, awak kalau pakai buku karangan tu, awak boleh langkah dalam empat kotak. Lepas tu awak tulis kata bantu. Buatlah bunga-bunga kerawang ke dekat perkataan kata bantu tu. Okey, ayat pertama ialah murid-murid sedang menyusun huruf di atas meja. Okey, yang keduanya setiap kumpulan boleh meneka dua kali sahaja. Itu ayat kedua. Ayat ketiga ialah tekaan Fatin dan Darshini mungkin betul. Yang ketiga. Yang keempat, Fatin akan meneka nama cikgu. Nama cikgu ialah Intan. So, di sini ada dua yang awak perlu buat, iaitu patut dan telah. Itu kerja awak. Kerja rumah awak. Memang dah duduk rumah dah. Kerja awak, latihan awak, iaitu awak kena bina dua ayat ini menggunakan perkataan patut dan juga telah. Cikgu kena bina dua ayat ke atau kena tulis semua? Kena buat semua salin. Satu, saya dah cakap dah tadi Ibrahim. Satu, dua, tiga, empat yang warna purple tu kena salin. Nombor ayat ke satu, dua, tiga, empat awak salin daripada buku. Lima, ayat kelima patut awak kena bina sendiri. Ayat keenam juga awak kena bina sendiri. Faham? Sebab saya dah bagi maksud tadi, patut faham. Tu apa dia? So, aktiviti awak hanya menyalin yang ni dan bina dua ayat ini sahaja. Tadi kata bilangan awak bina contoh satu ayat je, betul tak? Betul. Awak kena fikir sikit je Ibrahim. Salin je banyak. Salin pun tak banyak, ayat je pun, bukannya karangan. Okay? Yang tu ialah aktiviti kamu untuk kata bantu. Okay, saya nak terus pergi ke tajuk yang seterusnya, iaitu kata nafi. Okay? Apa yang dimaksudkan kata nafi? Nafi ni ialah kita menidakkan sesuatu. Okay? Contohnya, itulah awak yang jatuhkan pasu. Sekejap lagi orang yang kena tuduh tu akan cakap, tidaklah, bukan saya. Kucing yang langgar tadi. Maksudnya, awak menggunakan kata nafi tadi untuk untuk sokong awak punya tingkah laku. Maksudnya, awak menidakkan benda tu. Okey, kita tengok. Okey, saya nak dengar daripada siapa ya. Siapa yang ni? Okey, jap. Saya nak tengok. Okey, buka muka surat seterusnya. Syahidah. Syahidah, tolong baca. Okey, jap ya. Nampak tak Syahidah? Syahidah? Tidur ke Syahidah? Okey. Ini ialah kata nafi. Okey. Ibrahim ke yang share ni? Ibrahim share. You. Okay, thank you Ibrahim. I love you so much. Okay, kita tengok yang ni. Okay, kata nafi. Bagus Ibrahim. Okay, nampak ya? Kata nafi dekat sini. Awak nampak. Mana tadi ya saya kata tadi yang nak suruh baca tadi tu? Syahidah. Syahidah, are you, where are you? Okay, tak ada. Anik Zakwan. Tolong bacakan saya. Anik Zakwan. Ya. Yeah. Okay, tolong bacakan. Dashini tu. Dashini, Saiful. Dari sini Saiful dan Wiling menjalankan William.
Rasmi Saiful dan Wi yang menjalankan aktiviti projek seni. Okey. Bagaimanakah kita hendak mewarnakan beras ini? Okey. Tidak susah, Saiful, campurkan pewarna dan beras. Gaulkannya hingga sekata. Setelah siap, kita jemur beras ini. Uh-huh. Beras ini kita jemur di atas meja itu, bukan di atas meja. Kita mesti menjemur beras ini di luar supaya cepat kering. Okey. Tugas kita telah siap. Cantiknya, tugasan kita. Tugasan kita telah siap. Hmm. Cantiknya warna jalur gemilang ini. Hmm. Pandai kamu mewarna beras. Okey. Saya selalu mewarnakan beras ketika hari Deepavali. Saya membuat kolam dengan beras berwarna. Hmm. Terima kasih. Okay. Terima kasih dari sini kalau kamu kalau kamu tidak membantu. Kalau kamu tidak membantu, sudah tentu tugasan ini tidak dapat kita selesaikan. Okey. Ini bukan usaha saya. Ini bukan usaha saya sahaja, ini usaha kita bersama. Okey, bagus. Terima kasih, Anik. Okey, di situ Anik telah memberikan jawapan ya. Satu, tidak. Kalau kamu tidak membantu, sudah tentu tugasan ini tidak dapat kita selesaikan. Ini bukan usaha sahaja, bukan saya, sorry. Ini apa dia? Bukan usaha saya sahaja. Ini usaha kita bersama. Maksudnya di sini, okey, Ibrahim, boleh stop ni tak? Okey, terima kasih. Okey. Okey, aktiviti tadi yang saya terangkan tadi tu ialah apa yang kamu perlu tahu. Kata nafi ialah benda yang menidakkan, benda yang kamu rasa, benda yang kamu tak buat. Dan benda itu bukanlah kata jangan tak semestinya. Nampak tak saya share? Ni nampak tak? Nampak. Okey. Di sini dan sini Saiful dan William menjalankan aktiviti projek seni. Okey, dekat sini dia menjalankan aktiviti projek seni. Di sini juga dia telah menerangkan perkataan kata nafi. Tidak susah. Okey, tidak senang, tidak susah, tidak menyusahkan, lagi apa? Tidak mampu. Perkataan ini ialah benda yang menafikan. Okey, contohnya bukan di atas meja, bukan di sini, bukan di dalam kereta. Maksudnya perkataan yang kamu kata menidakkan perkara itu. Okey, sekarang ni kerja kamu untuk ayat kata nafi, iaitu kamu salin pertama. Contoh ayat, tidak susah Saiful. Awak kena ambil semua sini sekali lah. Nombor satu ialah tidak susah Saiful campurkan pewarna dan beras galukan hingga sekata. Okey dah. Sampai situ je. Yang ayat nombor dua ialah bukan di atas meja. Kita mesti menjemur beras ini di luar supaya cepat kering. Yang ketiga, terima kasih Dashini. Kalau kamu tidak membantu, saya nak awak ambil daripada perkataan kalau. Kalau kamu tidak membantu, sudah tentu tugasan ini tidak dapat diselesaikan. Yang keempat ialah ini bukan usaha saya sahaja. Ini usaha kita bersama. Okey. Dan awak tengok juga
Nombor dua apa? Ha? Nombor dua. Nombor dua bukan di atas meja. Okey. Nombor tiga, kalau kamu tidak membantu awak ambil pensel, awak tik. Awak tik dulu. Okey, nombor empat ialah ini bukan usaha saya. Tulis dalam dalam kotak tu yang ada bulu ayam tu. Ah, tulis jawapannya. Dan akhir sekali untuk kata nafi, awak salin info bahasa. Setiap setiap aktiviti, tiga aktiviti tadi awak kena letak info bahasa di bawah. Supaya awak tahu apa maksud kata bilangan, kata nafi dan juga kata apa? Bantu. Kita ada tiga elemen yang awak belajar pada hari ini. Okey, faham ya? Semua kena ada info bahasa. Cikgu. Ya. Macam mana nak tahu bila kena kena tidak dan bukan? Okey, macam ni. Bila kita nak tidak, okey, perkataan tidak. Okey, sekarang saya bagi contoh dekat Ibrahim eh. Kavish ke tanya? Ibrahim? Kavish tanya. Okey. Okey, Kavish. Saya bagi, saya memberi buah-buahan, langsat lah konon saya bagi dekat Ibrahim. Tapi saya lupa, biasalah dah tua, saya lupa. Ibrahim, saya dah bagi dia buah, tapi saya minta kat Kavish. Kavish, mana saya punya buah langsat tadi? Maaf cikgu, bukan saya yang dah, faham. Ataupun, maaf cikgu, saya tidak mengambil buah langsat tadi. Menggunakan perkataan tadi, tak salah sebenarnya, tetapi ayat awak tu, surat tu ayat awak tu. Ya? Selalunya penggunaan tidak banyak di dalam ayat. Bukan selalu dalam perkataan, bukan tu kita selalu bercakap verbal. Tahu tak? Secara lisan. Begitu kan? Betul tak? Kavish faham tak? Faham. Sebab sangat jarang kita menggunakan bukan. Memang tak ada lah. Bukan tu dalam bentuk ayat. Tak ada. Dia selalu dalam bentuk dialog. Tidak, kita boleh guna dalam ayat dan juga dialog. Ya? Yeah? Baik, cikgu. Okey. Okey, semua buka kamera ni, saya nak tengok ni. Okey, hai Sira Dadi. Sira Dadi. Saya Sira. Tak boleh buka kamera. Kamera saya rosak. Oh, ya ke? Tak apa. Tengok-tengok, saya nak tengok. Nak ambil gambar sikit. Dah lama tak tengok muka kamu ni, ha? Syahidah, suara pun tak ada eh? Tadi saya suruh baca tak ni? Sian kamu. Apa? Okey. Nak ambil gambar jap. Jap. Wah, okey. Okey. Ada soalan tak sebelum kita menamatkan? Anik bukalah kamera tu, tunjuk muka handsome sikit. Anik. Hai Aaron. Tak boleh. Rosak kamera. Alah ya ke. Rifki pun sama. Okey. Cuba sebut buat piece macam ni, saya nak ambil gambar sikit. Okey, hari ni kita ada 33 orang eh. Hai Sofia. Okey. Okey tak? Minta maaf lah atas kekurangan pembelajaran hari ni. Tetapi Alhamdulillah setakat ni tak ada gangguan internet lah so far. Tadi saya kat luar. Saya ada kat pejabat tanah tadi. Pagi-pagi tadi. So saya terlambat tadi. Okey. Ada soalan tak nak tanya antara tiga? Adalah Aaron, dah lama dah. Tak payah nak buat pis lama sangat. Lama sangat pis awak tu tengok. Ada tak soalan kalau tak faham? Ibrahim, mana Ibrahim? Ibrahim? Mana Ibrahim? Saya sini. Mana muka tak ada pun?
Ah, Ibrahim. Tengok. Ambil bersemula. Ah, tadi Ibrahim tak ada. Saya nak ambil gambar Ibrahim. Okey, semula. Buka balik. Ya. Yeah. Yang kata Nafi tu kena buat ke? Kena salin ke? Ya. Yeah. Semua kena salin. Tadi tapi salin yang ada perkataan warna yang diwarnakan je. Dah, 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 dah. Ha? Apa beza setengah dengan separuh? Setengah dengan separuh? Tak ada beza pun. Perkataan je. Cikgu, cikgu nak tanya. Okey, jap. Setengah tu jap ya. Setengah tu kadang-kadang dia boleh dimasukkan dalam cecair. Separuh pun kita boleh masuk dalam cecair. Contoh separuh dalam gelas kan, dan penuh. Separuh tu setengah daripada tu. Sama je sebenarnya, tak boleh nak cakap. Dia kata ikut ayat. Ikut ayat. Ya? Yeah? Ya, yeah, siapa yang angkat tangan tadi tu? Mana? Ya, yeah, Ibrahim? Haa, Mohana. Nak tanya yang terima kasih washing washing ni. Haa. Eh, kejap, kejap, kejap. Yang lain tutup mic, saya tak dengar. Ibrahim, off mic please. Ah, okey dia. Dia, Hana? Yang terima kasih dah sini tu kan, nak kena tulis sampai mana? Sampai ayat dia, sampai titik nokta saja. Kan dia kalau dia ada kata nafi ke ataupun dia punya dekat situ, berhenti pada dia punya titik nokta je, bukannya semua tu. Eh? Tu saya kata sedikit je. Memanglah nampak banyak, tapi awak tulis, tak percaya, awak tak percaya awak tulis lah. Dalam satu muka surat je, tiga kata tu. Sebab buku karangan tu besar, betul tak? Dia bukan buku tulis. Okey, dah pukul 11.10 dah. Maaf saya dah ambil, nanti kan kena marah pula saya dengan cikgu kamu. Okey, baca surah Wal'ah sikit. Farid, Akif. Bismillahirrahmanirrahim. Wal'as innal insana lafi khusr illallazina amanu wa amilus solihati wa tawassaw bilhaqqi wa tawassaw bis-sabr. Amin. Amin rabbil alamin. Okey, terima kasih semua. Aku tak boleh keluar. Bye. Hai cikgu. Bye cikgu. Bye cikgu. Bye cikgu. Bye cikgu. Bye-bye. Bye. Assalamualaikum cikgu, bye. Ada, ada, ada. Ada Syahdi. Boleh hantar kepada saya. Siapa yang nak masuk pakaian pakaian Hari Kemerdekaan pun boleh juga ya. Boleh hantar dekat saya. Hantar kat saya ya. Okey, boleh keluar. Tak ada soalan, boleh keluar. Bye Anik. Is all good to, is all sorry for the world.